Salam sejahtera. Saudara Tugu Zafrul, Menteri MITI, Saudara Gobind Singh, Menteri Digital, Datuk Zaitun, terima kasih ucapan yang memberansangkan tadi. Pengurusi GX Bank, Anthony Tan, Ketua Pegawai Eksekutif Grab Holdings, Pengurusi Tinggi GX Bank, Pegawai Kanan, rakan-rakan yang saya muliakan. Terima kasih atas kesempatan diberikan oleh GX Bank untuk bersama di pejabat dan meluncurkan pusat kecemerlangan. Program ataupun acara peluncuran hari ini agak bersejarah kerana ia menandakan suatu perubahan ketara bukan sahaja dalam sistem perbankan tetapi tentang dasar digital negara. Negara harus beralih ke satu tahap yang lebih maju dan meyakinkan dalam bidang yang baru, iaitu menerokai suatu yang baru, yang belum dikuasai, dimiliki dan difahami oleh masyarakat terbanyak. Jadi cabaran untuk kita tinggi. Jadi tadi Tuan Zaitun sebut tentang semangat khidmat yang ditekankan juga oleh Lao Tse. Dan saya dalam masa terluang di Sungai Buloh banyak juga baca Lao Tse. Dan di antara yang ditekankan ialah bahawa suatu pengembaraan 1000 batu itu akan bermula dengan satu langkah. A journey of 1,000 miles will begin with one step, one li. Okay? Kalau yang Chinese experts can correct me. I don't think Anthony Lan, he has the expertise. But anyway, to those who are familiar would understand this. Maknanya langkah pertama itu penting. Matlamat itu jelas. Ya. Tetapi kita ini hidup dalam apa yang disebut post-normal times. Zaman pasca normal. Ya, kita tahu dan saya selalu ungkapkan tentang keadaannya lebih kompleks, ya, penuh dengan pertembungan, pertentangan, contradictions, ya, dan dikenali dengan suatu yang chaotic, kacau balau. Tetapi dalam konteks ini, dalam isu pembangunan yang harus mampan atau sustainable, kita bicara soal perubahan itu harus pantas. Betul, journey is 1,000 miles. Tapi kalau kita ikut pace lama, kita akan ketinggalan. Kita boleh mula awal, tetapi kita akan ketinggalan kalau tidak dalam kecepatan atau kepantasan yang diperlukan. So in post-normal times, one of the major core challenges is the pace of change. The pace must be very fast, unprecedented, because if you use the normal pace to affect change, we will lose out, because the world is far more competitive and the challenge is far more complex, and it requires innovations and additional effort. Dalam konteks ini, oleh yang demikian, saya bangga dengan GX Bank kerana telah bermula dan mula dengan tahap yang lebih pantas seperti mana yang diunjurkan speakernya. Jadi saya ucap tahniah kepada semua rakan-rakan. Ini maknanya suatu hal yang harus difahami. Tidak boleh kita bicara tentang transformasi digital ataupun yang selalu disebut plan perindustrian baru ataupun transisi tenaga. Dan tetapi setelah kita terima semua konsep itu, dasar yang baru, tapi kerangka
boleh disiapkan, tetapi kepantasannya itu tidak seperti mana yang diharapkan. Jadi sebab itu saya kata pace, maknanya mempercepatkan itu sangat perlu. Kalau ikut teori-teori, siapa yang agak biasa dengan teori-teori perubahan, modernization and social change, katalah disebut oleh W.W. Rostowian Theory of Change, itu dianggap ada tahap-tahapnya. Tahap tradisional, pertanian, kemudian industri. Ya. Tetapi kalau kita ikut unjuran itu seperti mana yang berlaku, kita akan ketinggalan. Jadi dalam period apa yang disebut post-normal times, termasuk dalam soal digital, pace itu mesti leapfrog. Ya. Dan ini kita saksikan di antara idea, banyak juga yang ditekankan oleh Tengku Zafrul dan Gobin, iaitu memberikan apa sahaja kerjasama yang mungkin oleh kerajaan dan jentera, termasuk Bank Negara, Kementerian Kewangan, MITI, digital, supaya tidak lagi terhambat dan terhalang dengan peraturan-peraturan dan proses-proses lama untuk menghadapi cabaran lama. Sebab itu arahan kita dalam soal digital bank ini ialah memberikan laluan yang pantas supaya mereka dapat bergerak maju dalam masa yang lebih cepat. Kita bukan paling awal. Di rantau ini, Malaysia bukan paling awal. Jadi dalam beberapa aspek kita agak ketinggalan. Jadi cabaran untuk GX Bank dengan bank-bank digital yang telah diluluskan ialah melakukan perubahan itu dalam kadar yang lebih laju dan pesat, dan saya yakin Zaitun dan seluruh keluarga GX Bank ini akan menyambut cabaran ini dengan berani, dengan meyakinkan. Nah, prasarana sudah sediakan. Dan kita bersyukur, Alhamdulillah, kerana angka-angka dan data pertumbuhan, pelaburan, mengawal inflasi, pengangguran, itu cukup membanggakan. Ya. Dan kita mencatat sesuatu yang meletakkan kita mampu berdaya saing. Negara juga telah dikenali sekarang sebagai di antara hub landasan untuk semikonduktor yang diterima oleh Eropah, Amerika, negara China. Dan kita mengambil satu pendekatan yang lebih terbuka. Dasar negara kita, dasar yang terbuka. Apa sahaja yang boleh menyelamatkan bangsa dan negara. Apa sahaja yang boleh memacu pertumbuhan dengan lebih segar. Dan apa sahaja kerangka yang boleh memungkinkan kita berdagang dengan semua negara. Dan mempertahankan keamanan dan ekonomi, kepentingan ekonomi negara, kita akan terbuka. Kita mengambil sikap yang cukup terbuka untuk bersahabat dengan semua dan berdagang dengan semua, asalkan kita kekal sebagai negara yang bebas, merdeka dan berdaulat. Jadi, sesuai lihat umpamanya kita kekal hubungan tradisional dengan Amerika Syarikat, dengan pelaburan yang tinggi, kerana pelaburan dalam segi soal umpamanya pendigitalan awal, itu banyak pelaburan di Amerika, kemudian dengan Eropah. Saya dalam beberapa minggu lagi akan meluncurkan suatu pusat industri bersama dengan Tengku Zafrul di Kulim High Tech, Infineon, pelaburan terbesar Infineon di luar Jerman. Itu dipilih Malaysia kerana sistem politik yang stabil, dasar ekonomi yang jelas, dan workforce seperti saudara dan anak-anak yang menunjukkan kapasiti dan disiplin yang sangat baik. Ini menyebabkan pelabur lebih yakin. Di samping itu, kita sekarang telah meneroka dan ada hubungan yang sangat istimewa dengan negara China. Selain daripada Jepun, Korea yang juga dianggap tradisional. Dan ini menguntungkan kita. Kita jelas dasar kita dan kita bersahabat dan mengambil sikap yang bebas.
Berapa minggu lagi saya akan ke Vladivostok. Tahu di mana? Ya, di pinggir Rusia. Untuk menerima undangan Presiden Putin berbincang soal kerjasama ekonomi, meletakkan kita sebagai di antara negara yang pertahankan pendirian kita yang bebas dan tidak mengambil sikap untuk bermusuh dengan sesiapa. Tapi prinsip kita jelas. Kita tetap pertahankan kebebasan, kita tetap menolak kezaliman, kita tetap tidak mengizinkan mana-mana negara atau kelompok menindas, menghina dan membunuh rakyat yang tidak berdosa. Sebab itu dalam soal Gaza umpamanya, kita bersuara dengan cukup lantang kerana prinsip kemanusiaan. There's no point talking about independence and humanity when you are blinded to the gross atrocities inflicted upon innocent people, women and children elsewhere, regardless whether the victims are Muslims or Christians or Hindus or Buddhists. That is the position that Malaysia takes, and that we will adhere to strongly without compromise. Apa kena mengena dengan GX Bank ini? Kena mengenanya kerana Tuk Zaitun sebut dia inklusif. Dia jamin ada penyertaan, participation yang lebih jelas. Apa arti demokrasi? Apa arti bank? Apa arti digital bank? Kalau dia tidak menjamin penyertaan dari semua peringkat. Konsep bank tradisional itu apa? Ialah penglibatan kelompok kecil, elit, golongan kaya. Itu traditional bank. Dan orang tidak buka account. Kalau orang kampung, petani, nelayan, pemandu teksi, itu jarang terkenal dengan bank. Walaupun Tunku Zafrul itu memang pengurus bank, terkenal dulu. Dia ada bola sikit-sikit, ada. Ada kecupung. I'm talking about traditional bank, notion of a bank. Yeah? That how it began and it operates. Tetapi dengan perkembangan masa, orang merasakan bagaimana boleh kita kenalkan satu prakasa ekonomi dan kita anggap mampan kalau dia meminggirkan majoriti rakyat. Bagaimana kita bicara soal kemampanan? Mampan maknanya apa? Sustainable. Apa arti sustainability atau kemampanan? Kalau hanya itu mampan bagi segelintir kecil, elit, kemudian meminggirkan, marginalize, majority. Itu notion of a traditional bank. Now, yang membanggakan saya dalam melihat digital bank, apalagi GX Bank, itu dalam masa yang singkat, setahun, dan mencecah pendedahannya kepada 800,000 orang. Ini suatu pencapaian yang sangat membanggakan. Terima kasih. Dan 800,000 itu tentunya bukan sahaja golongan profesional, golongan atasan, Tan Sri, Datuk-Datuk macam bagi depan ni, atau tuan-tuan macam Tuan Gobin, tetapi yang melibatkan semua. Anak muda, tentunya yang pemandu Grab memang termasuk dalam, saya percaya. Itu orang yang pertama dari target. Dan kalau boleh sampai ke petani nelayan, miskin bandar, kerana ini akan menyebabkan mereka mengerti. Ya, ada dua proses. Suatu faedah kepada mereka. Ada peluang kepada mereka. Pinjaman atau faedah dari segi kemudahan bank itu dirasa oleh mereka. Walaupun kecil. Dia bukan mencecah puluhan juta. Mungkin ribu ringgit. Tapi ini sangat bermakna kepada mereka. Bila saya perkenalkan amanah ikhtiar 30 tahun yang lalu, kita bicarakan soal pinjaman RM2,000, RM5,000. Tetapi RM2,000 bagi seorang kata wanita ibu tunggal di kampung, itu sangat bermakna untuk dia jadikan modal
untuk berniaga, buat kuih, hantar di kedai. Jadi dalam isu ini, dalam apa yang saya sebut digital bank, konsepnya sama, diperluaskan. Sebab itu kalau dalam 1 tahun kita boleh mencecah 800,000, maka kemudahan itu apa yang disebut dalam ekonomi yang merakyatkan. Ekonomi bagi saya tidak mampan kalau tidak merakyatkan. Ekonomi itu tidak sustainable kalau dia menyebabkan gross marginalization, masyarakat banyak atau ramai. Jadi oleh itu bagi saya yang pertama faedah kepada mereka, dan kedua yang sangat kritikal dalam zaman digital ini, ialah pendedahan kepada maksud digital. Tugu Zafrul tahu, bila tiap-tiap kali kita perkenalkan satu konsep baru macam digital transformation, tekankan, saya sangat bimbang. Kerana apa erti perubahan dan zaman atau teknologi baru dan digital kalau ia tidak memberi manfaat kepada masyarakat terbanyak? Atau lebih parah, dia menyebabkan kesenjangan yang lebih melebar. Dia menyebabkan gross inequality when we start introducing new instruments. The entire purpose of ekonomi madani, the aim, and our intentions, of course, to ensure that we grow, but at the same time, to cater for the welfare of the majority of our people. Now, if digitalization means a new technology, which is essential, which is critical for the country, but at the same time has caused further inequality, then we lose out a major thrust of ekonomi madani, that we do not spend with justice to the majority of our people. And this is precisely the reason why I think the second impact of digital bank, precisely the bank, is one, you give the facilities. After all, bankers, of course, they make money. Don't tell me that you don't, or you don't want to. But what is more critical is that it caters for the interests of the majority of our people. That's important to ensure real sustainability. But the second important critical point is that this is an important education, exposure to the vast majority of our people, that a digital bank means you have to understand what digital transformation is all about. And through that, you actually have 800,000 people in a matter of 1 year to understand the meaning, impact of digitalization. And to me, that for a country like Malaysia, that is far more useful, meaningful to ensure further progress and to keep the pace of development at a faster rate. Jadi oleh itu, saya datang sebab itu saja. Nak beritahu terima kasih. Yang lain-lain tu, kalau tanya saya pasal GX Bank, I don't have the expertise. Bank ini Tugu Zafrul punya forte. Digital, Gobin struggling to understand better. Saya tekankan tentang dasar, dan my duty is of course to further encourage you to push this agenda forward. Pastikan pihak kerajaan dan pihak swasta berganding bahu, kerjasama, dan untuk memastikan Malaysia ini terus bangkit sebagai satu kekuatan ekonomi, teknologi. So, saudara, percayalah, pusat kecemerlangan yang dibicarakan tadi, Center of Excellence, itu sangat kritikal. Bincang daripada awal, itu, remember, saya tekankan, you want to set up, please make sure. Center of Excellence kerana dia menjadi gedung, tempat untuk melatih anak-anak. Anak-anak kita ni pintar, tapi kadang-kadang tidak ada peluang. Orang bicara soal meritocracy. Meritocracy is important.
Hari itu saya bicara tentang meritokrasi, ada orang faham. Dia kata, Anwar tak setuju meritokrasi. Sebab saya kata, merit ini must be fair. You want to compete with the best schools in KL with a school in Kapit, and you talk about fair competition. So, meritocracy is essential, but it must also promote fairness. Ini klasik John Rawls economic theory. Justice is fairness. Baik. Tetapi ini bukan bermakna saya ketepikan merit. You want to have the best professionals, Zaitun. You must choose the best. Doesn't matter. Kaum apa, warna dia, kampung dia, tak peduli, bukan? Sama juga kalau saya nak tanya doktor. Zaman saya ramai orang sakit, jadi saya cakap pasal doktor. Saya cari doktor, kita mesti tentukan mesti doktor terbaik. Jadi merit itu masih sangat relevan. Cuma jangan kita terlalu gairah atau obses dengan merit sehingga kita lupa. Di sana ramai yang tidak mampu kerana tidak diberikan peluang. So Center of Excellence ini mesti ada dasar yang cukup untuk pengurus-pengurus bank, tetapi juga program latihan dan pendedahan kepada kalangan yang miskin sama ada di bandar atau desa. So, Zaitun, kerana Zaitun angguk, saya nak tengok laporannya nanti. Apakah benar dalam Center of Excellence ini kita prioritinya tentu untuk pengurusan, tapi ada juga komponen di mana diberi peluang kepada anak-anak muda kita dari yang terbaik dan juga yang terpinggir. Jadi dengan cara demikian, bank ini akan meletakkan satu dasar yang betul-betul inklusif, tetapi juga inovatif, tetapi juga yang ada yang kita ihsan. Yang juga pilar dalam madani, itu compassion. Demikian saja kuliah saya pagi ini. Saya bangga kerana kejayaan cepat. Saya tidak jangka dalam masa cepat gini diluluskan, kemudian kerjasama yang diberikan oleh Bank Negara dan Kementerian Kewangan dan kementerian, dan dalam masa yang cepat sudah telah mencatat kemajuan yang membanggakan. Saya ucap terima kasih kepada semua pengurusan dan juga seluruh staf dan dari semua di semua tingkat ini. Terima kasih, dan saya dengan penuh kebanggaan meluncurkan Ibu Pejabat dan juga Pusat Kecemerlangan JX Bank. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih atas ucap tama yang amat berhormat Datuk Seri. Dipersilakan untuk kekal di atas pentas untuk perasmian inisiatif GX untuk semua. Sebelum itu, majlis ingin